Menghangatkan lagi suasana penganjuran Siri Perlumbaan Jelajah LTDA 2019 pastinya membabitkan sektor korporat selaku penaja edisi ke-24. Terbaru menerusi syarikat pengedar barangan sukan dan aktiviti luar terbesar di Malaysia, Universal Fitness and Leisure UFS Sdn Bhd. Menurut pengarah urusannya, Datuk Radha Krishnan, pihaknya menaja peti penyejuk iglu jenama nombor satu dunia dari Amerika Syarikat kepada setiap pasukan yang bertanding bernilai hampir RM25,000. We will continue with LTDL, you know, for the next few years, coming years, we will be there. You know, when we came in this year, we decided at least for the next 3 years, we will be involved with Tour de Langkawi. And I think it's good, local companies must come out and support this event. I heard, you know, in the beginning it was difficult to get sponsors, but now as the days are going, more sponsors are coming. Setiap pasukan akan menerima 3 peti penyejuk masing-masing bersaiz 48 liter dan 2 peti lagi berkapasiti 24 liter. Penajaan ini juga turut mengulangi sejarah pembabitan UFL pada LTDL edisi pertama pada tahun 1996.